Setelan Malaysia. Saat kami baru tiba di kamp pelarian, mereka menyambut kami dengan senyuman yang penuh ikhlas. Senyuman kegembiraan. Lihatlah wajah mereka. Dan mereka memeluk kami seerat-eratnya. Seakan tidak mahu melepaskan pelukan itu. Kerana ada di kalangan mereka tidak lagi mempunyai ibu dan ayah. Mereka terus berlari apabila melihat bantuan kemanusiaan telah pun sampai. Betapa lama mereka menahan lapar, dahaga dan juga kesejukan. Wahai ibu, maafkan kami. Tidak sepatutnya ibu berada di sini. Dalam keadaan ibu tidak sihat, ibu terpaksa keluar daripada kemah dan mengambil bantuan. Kami okey, kami datang. Ya, kami datang ni. Misi untuk membantu mereka tidak akan kami henti, walaupun terpaksa menghadapi kesejukan yang melampau di sini dengan salji yang mencengkam ke tulang. Dan beliau sendiri yang menyatakan daripada hatinya syukran Malaysia. Lihatlah wajah mereka dengan mata hati. Takkan kita sanggup biarkan ini semua terjadi tanpa kita membantu apa-apa. Salurkan ke www.tabungsyria.com.